Hah, pade dah lah dah nak pek ni dah. Nampak tak agak benar lah kuih tu. Nampak itu nampak tak agak benar, nampak letih lah maklumat ni dah. Jadi kuruh pada dulu dah aw tu. Siap lah. Tak nak buat ke mana, kita pun dah rasa dia tak agak dah tu. Dia tak boleh git dah kalau kira pergi mari dah. Tengok dia lah, kita tengok rumah dia nampak. Pada kau dah rumah-rumah tu kau. Saka dah. Saka karo, tak ada dah balas. Berah telur. Kalau harga di kubur tu, kita wiko bepeng. Bepeng yang mahu kita tu je nena. Gali kubur ke apa, duk dia karo, orang lain tak boleh buat. Dia bepeng. Apa ada dah lah, kok yang nyanyi dengan dia. Besok duk sayang dulu. Sayang dulu. Kok akak je putih tu anak PN, anak bapa PN tu. Ha, dia dah tu. Anak bapa PN tu. Tu? Ya. Tak ada gambar langsung. Itu tu nak sakit, itu sakit tu. Itu main fake tu. Ya dah, dunia lah ni. Dunia lah ni kau juga ha, kita pun tak boleh nak op nah dah ni kalau turut di mari ni. Cuba boleh nak. Nah, yang kita kena kecek kira dulu. Dah. Ya, ya. Meme. Ada wahai yang mungkin game lain mati. Baik kau. Oh, iPhone iya. Pada lah tengok tu pok nak mati ngak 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 tu tak ada buat apa lagi tu. Pada aku rosak lah pada. Kalau jadi kita akan mati ngak lalu lah. Pada lah. Kalau kita makan anak ke anak kita, kita akan mati ngak lalu tak ada dah kira. Rizal sakit kepala lah. Kalau sakit kepala sikit-sikit pun dia nak dah digunin baik kita ngak lalu. Tunggu apa lagi. Dia ni mula agak menang ni. Jadi tergoyo deh. Kalau kita ribunyo tengok saya kita
Masya Allah, budak ni. Ah, aku dah tak nak segera. No. Dia nak buka rosak ya. Ah, aku tak nak lihat awak dah, boy. Hai, mana baju? Mana baju? Ah, eh, ajak mana baju? Tak apa. Hei, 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 dah, lah, lah, lah. Ajak, ajak. Dok. Mochi kat web kita rek. Kalau nak tengok video hot lain lagi jangan lupa klik tam di bulat ni rek. Tekek kau banyak, klik kau banyak rek. Tekek banyak, klik banyak. Nah, kali tu tekek lalu. Tekek. Ramadan ya Ramadan marhaban ya.